Hanya kerana mempertahankan maruah isteri dan anak-anaknya, seorang pemandu bas dipenjara 6 tahun selepas mengaku salah menyebabkan kematian tanpa niat terhadap rakannya dalam satu pergaduhan 3 tahun lalu. Pesuruhjaya Kehakiman Mahkamah Tinggi Melaka, Maizura Mohamad, menjatuhi hukuman itu ke atas tertuduh S. Saravanan, 44 tahun, selepas mengambil kira pengakuan bersalah tertuduh serta mangsa merupakan individu yang memulakan pergaduhan. Sehubungan itu, mahkamah terdahulu turut memutuskan pertuduhan awal yang dibuat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan diturunkan kepada Seksyen 304 dalam kurungan B Kanun Keseksaan bagi pertuduhan pilihan. Mengikut pertuduhan pilihan itu, tertuduh didapati telah menyebabkan kematian PS Satya Silan, 41 tahun, dengan mengetahui perbuatan yang mungkin menyebabkan kematian mangsa. Tindakan tersebut dilakukan tertuduh pada pukul 10.30 malam di Tasik Taman Murai Jaya, Durian Tunggal dalam daerah Alor Gajah pada 6 Ogos 2019. Sabit kesalahan, tertuduh yang mempunyai 4 orang anak boleh dipenjara sehingga 10 tahun atau dengan denda atau kedua-duanya sekali mengikut Seksyen 304 dalam kurungan B Kanun Keseksaan.